by me and you. And I think to myself, what a wonderful world. Hai. Akulah. Hai, so hari ni I dapat this parcel daripada I punya kawan sebab I beli Jinyoung punya photobook, cycle photobook dengan dia punya pop-up store merch. Yeah, macam kita tengok. Oh, I lupa ya, I ada beli photo card daripada Yen. Oh, bukan. I tak ingat lah apa yang I beli. Lepas tu dapat 3 photo card yang buat kot. This. And then, I entitled for yang beli 50k won dan kat atas akan dapat free game. So, I entitled untuk tu. Jinyoung. This one. Tak apa, okay, tak apa. Jom kita buka. First kali ada dia punya postcard. Dia punya packaging sama macam Hey Guys punya postcard. Acrylic frame set. This one. Oh yeah. And then yang ni photo card. Ini semua Jinyoung. Oh yeay, I dah ada complete 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yes. Alah, malah nak tunjuk. Tapi ni. Lepas tu kita ada dia punya photobook. Ni wah. And then nak buka ni sebenarnya. Macam susah nak buka. Okay. Universe. Universe nak buka. Wah. Cantik. Hey guys pun cantik. Jom. Kita cari dia punya voice card dulu. This one. Cik kita dengar. Ni air buka itu tunjuk dekat dia. Masak apa? Oh, kere. Ah, 오늘 너무 많이 다녔더니 엄청 피곤하다. 아, 진짜? 아, 그래. 너도 힘들었겠다. 스트레스 많이 받았겠네. 고생했다. 그래. 그냥 털어버려. 잘 될 거야. 그래, 내일 통화하자. 어? 나비스. So, tu je video untuk kali ni. Nanti, Nanti, I akan tunjuk apa yang ada time I beli ni. I akan tunjuk gambar dia sikit-sikit. So, yeah. Bye. Thank you for watching. Thank you.
목소리 그때의 공기 가도가 되어서 부딪혀도